welcome to my channel. Today kita dah siap dah buat treehouse, epic treehouse. I don't know. Epic. So kita tengok sini. So kita tengok kat sini ada macam cantik-cantik tau. So saya dah siap dah. Saya main survivor tu susah sikit ya guys. Susah main lah. Kreatif lah. Tapi saya tak tahu lah saya boleh buat sampai ni. Kenapa dia tak keren pula. Okay, so saya dah ada ni upgrade tu. Tinggal 5% lagi. Tapi tak apa. So, saya kenapa? Saya boleh just tapi boleh kan? Hi. You got a leather helmet ke? Saya kena naik atas lah. Ni anjing kakak kita nama dia Kuti. Dia tengok nama dia. Sini nama dia. Tuh. Dia cakap. Saya asal mainin ambil bomb. Untuk yang kuda tadi lah. Ke bawah. Gila tu banyak live stream dia. Lapar saya tu kata bah nak tidur. Tunggu sampai 2 minit. 1, 2, 3, 4. Tengok saya mandi. Mana mandi? Dekat Rila mana mandi? Apa yang tak mandi tu? So, kita nak pergi hantar. Boleh nampak ke tree house daripada sini? Tak nampak sampai hantar. Tengok pintu semuanya. Nampak tree house. Tree house. Tree house kata saya. So,
suara. Aduh, saya mati suara enggak ada lah. Kita suara-suara. I just wanna make you wanna. Aku mau anjing. Sabrai. Jahat. Ini nak kau aja dong. Level 4, okay. I level 12. Kenapa nih? Saya tak cool. Main takut lah kan. This is Zara dan Fahim. And tu bukannya kan korang pernah tukar lain lah. Okay, selamat. Guys, so kita nak pergi rumah kita balik. Eh, jangan terlupa like, subscribe, share and comment. Yeah. Eh, mana kuda long? Kuda long kat sini. Saya kena bunuh lah aku ni. Aduh, kuda ni bersatu. Macam mana nak bunuh dia? Dapat level. Sini. Training. Ada creeper je kat sini. Eh! Creeper je tak apa. Training. Pastikan si training. Ya, pam, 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 pam. Auto practice. Kita dua ember ini maksudnya dua saya. Jangan lupa pam, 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 pam. Okay, saya dah siap dah. Saya pergi training. Training tu memboring ke saya. Pipat. Itu mana mana mana. No care, right? No care. So ini bilik
brother. Aduh, sakit. Bumbung sakit. Lembu sakit. Kalung ya, bukan lo pai. Ada Tom and Jerry ni. Tom and Jerry. Tak, so pai ada Tom and Jerry. Lepas tu boleh lah. Awi. Tak buat. Aku cuma nak ambil chest lah. Tengok chest. Oh, chest ni kosong. Eh, chest main mana? Chest mana hilang? Oh, ambil lah kereta table kat rumah Fai. Aku lupa. Alright, and the friends. Letak sini, letak situ, letak sini. Ayah, macam mana Faya boleh lapat apa ni? Kat dalam ni ke? Ah, ni mau. Eh, ni ada dirt je, Faya. Ni ada dirt je. Faya dapat mana diamond banyak tu? Dekat mana? Mining. Ah, mungkin kecil. Tapi, ah, tak pernah pun nampak Faya mining. I know it. Saya pijak dia ni. Jadi nak mati dah. Jadi nak mati. Aku Aisha. Macam mana Aisha nak dapatkan? Okey lah. Macam mana apa? Banana dia hilang sebab Aisha tak ada orang. Thank you.
sini. Mana mana mana? Mana ada? Oh, ada lembu, lembu, lembu. Ada apa creeper? Mai ada apa creeper? Hai, bagi tidur dulu. Oh, comelnya. Ah, ada dia. Ada lalu sama, ada lalu sama. Ya. Yeah.